So hari ni aku rasa macam nak makan kulit ayam. Tapi kulit ayam tu macam tak sihat. So kita tukar kulit ayam tu, kita guna telur ayam satu biji. And then kita kacau-kacau, kita letak garam sikit. Kita start goreng dalam pan. Oops, macam tak cukup. Tambah lagi satu biji. So jadi total dua lah. Dan kita golek-golek macam tu bagi sekata. Agak-agak dia macam dah masak, kita angkat. And then kita potong lah dia punya telur tadi macam kulit ayam. And then kita celup tepung bestari. Celup sampailah habis. And then kita panaskan minyak. Kita guna minyak banyak sikit lah untuk deep fry. And then make sure minyak tu panas. Kalau tak panas, takut dia tak crunchy. Okay, ataupun dia minyak dia meresap dalam telur tu. Okay, dah siap goreng, sedia untuk dihidang. Macam, nampak macam kulit ayam kan. Inilah menu akhir bulan.